ucapkan terima kasih dengan Kak Inas sebab sudi bagi masa bagi ruang, bagi masa untuk temu pada hari ini. Jadi um, hmm. Kak Inas ini merupakan cikgu praktikat prasekolah ini dan boleh perkenalkan sebab per sedikit jadi Kak Okey, uh, saya cikgu Inawati binti Ibrahim. Saya option prasekolah slash uh, bahasa Melayu. Uh, saya mengajar di Praskol SK Bugun ni lebih kurang 10 tahun sudah. Hmm, juga. <laughs> Jadi Kak Ina, uh, saya teruslah kepada soalan okay. kan. Jadi yang pertama Kak Ina, siapa yang bertanggungjawab dalam merancang jadual harian dan aktiviti praskolan? Okey, dalam jadual jadual apa? jadual waktu. Hmm. Uh, setiap pra, uh, setiap guru praskolan dia kena sendiri buatlah tu jadual waktu tapi jadual waktu tu kena bersesuaian dengan waktu pendidikan agama Islam lah. Mm -hmm. uh, kita tahu uh, waktu bila pendidikan Islam tu masuk masanya tu contohkan dia Selasa jam berapa uh, baru di situ kita boleh bina uh, buat jadual untuk kelas punlah. Masih disesuaikan ikut. Uh, ah yang penting dia cukup 4 jam. Uh, uh, dalam dalam mm. sehari lah. 4 jam sehari. Oh 4 jam sehari. Uh dia 240 jam tu dalam seminggu. Ah uh, miniran uh, pembelajaran tu 600 minit, 600 minit. Hmm. Tapi dia 600 minit bahasa Melayu, 600 minit bahasa Inggeris. Ah dia ada dua. Ah ha? untuk pendidikan Islam sahaja yang perlu 4 jam dalam seminggu. Ah ha. 2 jam, Ah 2 jam dalam seminggu. Ha. Eh alasan ha. ha? ha, yang kedua pula, bagaimana pengurusan fail murid dan dokumentasi dilakukan? Okay. Fail Uh, kita perlukan wai, uh, file tu kita perlu wujudkan dalam sembilan lah yang utama. Hmm, uh, lepas tu dia di bu, dia tu macam uh, cikgu ni macam tidak bukan yang membuat file hmm. tapi pembantu pengurusan murid yang akan macam update lah maksudnya kemas kini yang data-data dalam file. Uh, guru prasekolah akan, ada juga bidang dia, ada juga dia punya tugas dalam yang pengurusan file Cuma guru prasekolah pantau lah, uh, kemas kini yang setiap-setiap uh, file yang ada tu lah uh, Maksudnya yang yang bertanggungjawab dalam mengurus ialah lebih kepada pembantu pengurusan murid. Oh, faham. Ah, yang okay. ketiga pula, bagaimana perbelanjaan untuk bahan bantu mengajar ataupun aktiviti program yang dikenalkan di luar di luar kenapa dikenalkan di luar, di luar, di luar persekolahan? Maksudnya macam mana dengan BBM? Adakah BBM ni kita gunakan wang dia sekolah atau macam mana kat Oh, BBM ni kita boleh juna PCG PCG? ah, uh, PCG. Memang seratus uh, per kepala setiap murid ah, hmm. uh, Jadi melalui PCG tu kita boleh belilah alat-alat yang untuk kita buat uh, tu lah, BBM tu ah, Maksudnya selain daripada PCG tu, adakah Ibu Ahok pun perlu bang sebab ah, uh, sekiranya atau? kita hmm. mau minta sumbangan perlu cuma kena kita ada bersurat Tak yeah. uh, surat kata putus tu kan ibu bapa tu boleh menyumbang atau tidak tapi kena menadui sekolah lah. Ha, oh uh, uh, untuk minta sebarang sumbangan ni. Baik dan seterusnya ialah yang kelima bagaimana Kak uh, sebagai guru mengadaptasikan bahan mengikut ikut tahap perkembangan mereka itu. Oso, kan tidak semua murid mereka mempunyai tahap perkembangan yang sama. Mesti berbeza-beza. Mm. Jadi bagaimana mana Kak Inas adaptasikan bahan-bahan pelajaran itu? Okay, uh, dalam prasekolah ni dia ada pentaksiran. Okey, pentaksiran tu Kena uh, kena ikutlah budak tu tahap mana. Lepas tu kita tengoklah pencapaian budak tu. Kalau dia macam sederhana, kita sediakan alat ABM maksudnya latihan yang sederhana lah dengan dia. Kalau budak tu boleh sudah kira dia menguasai, kita perlu sediakan dia uh, latihan ataupun uh, macam orang kata penilaian lah penilaian lain lah pula kan maksudnya lati latihan laki tu yang sesuai dengan tahapnya sudah oh, kira latihan tu berperingkat juga ah berperingkat lepas tu mengikut tahap murid oh mesti ah, beza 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 beza, beza. Oh. jadi ah soalan saya yang terakhir pula apakah sokongan tambahan yang Kak Ina sebagai guru sekolah harapkan daripada pihak pentadbir sekolah ataupun KPM sendiri kami kalau sayalah, saya lah uh, saya saya minta lah kan macam lebih banyak ni lah macam bahan-bahan uh, sokongan macam contohnya bantu mengajar tu terutamanya hmm. ECD agak ya, bolehlah oh. diberikanlah supaya kami boleh menggunakan ICT lah dalam membantu kami punya PDP. Kita uh. lagi-lagi sekarang dasar pendidikan hmm, digital ditentukan uh. uh. Kita kan kena celik digital, digital juga kan. Hmm. Jadi kita kalau boleh mengajar tu menggunakan yang pendekatan ICT, ICT uh. Uh. Okay. supaya menarik lebih minat budak tu dalam pembelajaran. Betul-betul. Baik betul -betul. so, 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 so. nah, itu sahaja kaitannya. Ah Kak, uh, kak lagi lebih, lebih mesra dipanggil sebagai Kak Ina. Terima kasih Jadi saja terima kasih